dah sweet pula suami isteri ni. Nak, kita tak nak. Kita tak nak. Jangan jumpa ke kita. Tak bagi tumpah tu. Betul. Kita nak buka-buka air pula. Bagi tahu Baba. Bagi tahu. Bagi tahu. Ba. Tengok ayah di mana ni atas dah buka iman ni Baba. Ba, baca air dia. Tak. Tak pun dah. Buat badan. Kenapa pula? Buat badan now. Tak nak. Tak nak. I count. Only I can choose one. Two. Oh. Otherwise, next year lah. I will never ever bring you to family mart ever again. Sure, kenapa you nak ukut? Sebab ini buat apa-apa. Ini lah, boleh tekan next year tak? Sini kan? Ini apa-apa kan? Pakai peroni ni kan? Ya, aduh. Ya, aduh. Dah. Dah. I dah pas. I dah pas. Kau ni edit video sendiri ya Mika? No!